Rumah di surga begitu indah, saya sudah siapkan. Saya sudah buat wakaf, saya sudah buat sedekah, saya sudah buat pelbagai perkara-perkara yang telah menjamin rumah saya nanti di akhirat sangat hebat dan sangat indah. Justru apabila malaikat maut datang, jom pindah ke rumah baru, jomlah pindah. Udah lama lah saya nak pindah memang. Gitu kan teman-teman. Akhirnya dia pun dicabut nyawanya dengan sangat mudah. Sebab malaikat maut mencabut, dia pun melepaskan diri, tak ada tahan menahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengekalkan iman dan Islam kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah untuk terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan suci Ramadan yang sangat mulia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima puasa kita, menerima salat kita, menerima bacaan Al-Quran kita, zikir kita, doa-doa kita yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala sejak hari pertama bulan suci Ramadan hingga hari yang ke berapa sekarang ini? Ke-25 pada hari ini. Masya Allah, masa sudah sangat pantas berlalu teman-teman. Tanpa terasa kita telah memasuki saat-saat terakhir di bulan suci Ramadan. Tanpa terasa kita telah memasuki hari yang ke-25 dan tinggal beberapa hari lagi saja bulan Ramadan akan meninggalkan kita, dan beberapa hari lagi saja kita akan menyambut kemenangan pada hari raya Idul Fitri insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan lis-shaimi farhatan. Farhatun 'indal iftar wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi setiap orang yang berpuasa, dia akan merasai dua kegembiraan. Dia akan merasai dua kegembiraan, keseronokan, merasai dua kebahagiaan. Yang pertama adalah apabila dia berbuka, dan yang kedua adalah apabila dia berjumpa dengan Tuhannya nanti pada satu hari nanti. Nah, ini hadis yang nak kita bincangkan pada hari ini tuan-tuan. Sebuah hadis Nabi yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi setiap orang yang berpuasa, dan kita sudah membuktikan kebenaran sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Betul tak tuan-tuan? Selama 25 hari, actually 24 hari, kita masuk yang 25 sekarang nih. Selama 24 hari kita telah membuktikan kebenaran ucapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada potongan hadis yang pertama. Apa dia? Bagi setiap orang yang berpuasa, dia akan merasai kegembiraan apabila dia berbuka puasa. Dan kita telah melihat selama 25 hari ini, apabila kita telah berpenat, lapar dan haus sepanjang hari kita bekerja, tanpa ada orang yang mengawasi melainkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tinggalkan makan dan minum kita tinggalkan semua perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa, padahal tak ada sesiapa yang melihat apa yang kita lakukan melainkan pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Selama kira-kira 12 jam tuan-tuan, kita melakukan perkara tersebut.
walaupun kita nampak macam penat sangat, walaupun kita terasa macam lemah sangat, akan tetapi satu kegembiraan yang sangat besar kita rasai apabila kita tengah memasuki saat-saat nak berbuka puasa. Betul tak tuan-tuan? Menurut kajian yang telah dilakukan oleh sebuah kajian yang tidak rasmi tuan-tuan, dilakukan oleh saya dan tim-tim saya, kumpulan saya ni tuan-tuan, kajian telah mendapati bahawa rancangan TV dan radio yang paling disukai ramai pada bulan suci Ramadan adalah azan maghrib tuan-tuan. Betul tak? Itu adalah rancangan yang paling ditunggu-tunggu. Saya rasa rating rancangan tersebut paling tinggi sepanjang bulan suci Ramadan. Nanti lepas bulan suci Ramadan dah turun balik lah tuan-tuan. Kenapa kita melihat perkara tersebut? Kita menunggu-nunggu. Kita sudah nampak tuan-tuan, setiap petang nanti kita akan sudah menunggu-nunggu saatnya muazzin mengumandangkan azan maghrib. Bahkan kita lakukan countdown pun lah tuan-tuan. Countdown tu tahu tuan-tuan. Ini orang kampung saya sebut countdown. Kita bahasa Melayu dah. Kita dah tengok 5 minit lagi, 4 minit lagi, 3 minit lagi, 1 minit, 30 saat. Kita dah buat countdown tuan-tuan. Tunggu betul-betul saat yang kita tunggu-tunggu sepanjang setiap hari, dan kita telah tunggu dia sejak pagi lagi. Kenapa? Kita rasakan kegembiraan yang sangat hebat, kegembiraan yang sangat besar apabila kita berbuka puasa. Benar apa yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul tak tuan-tuan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam potongan hadis yang pertama, setiap orang yang berpuasa dia akan merasai kegembiraan bila ketika berbuka puasa. Dan kegembiraan tersebut tuan-tuan, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kegembiraan tersebut hanya dirasai oleh orang yang berpuasa. Adapun orang yang tidak berpuasa, dia tak akan rasakan kegembiraan tersebut. Mustahil dia rasakan kegembiraan. Bahkan ada sebagian misalkan kalangan perempuan yang terpaksa dia tidak berpuasa karena memang nature dia sebagai seorang hamba Allah yang istimewa pada hari-hari tertentu, dia tidak dibenarkan untuk berbuka puasa. Apabila dia tidak berpuasa, perkara yang dia miss pada hari tersebut adalah kegembiraan tersebut. Isteri saya tuan-tuan, dia pernah tidak berpuasa karena datang haid pada hari-hari tertentu. Walaupun dia boleh makan dan minum sepanjang hari, tapi dia tak boleh rasakan kegembiraan berbuka puasa sebagaimana yang dirasakan oleh kita yang berpuasa. Justru benar apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya untuk orang yang berpuasa saja dia akan rasakan kegembiraan tersebut. Adapun orang yang tidak berbuka puasa, adapun orang yang tidak berpuasa, walaupun dia boleh makan dari pagi hingga petang, dia tak akan rasakan kegembiraan yang sangat hebat nih. Begitu juga, adapun orang yang berpura-pura puasa, pun dia tidak akan rasakan kegembiraan tersebut. Ya bolehlah, kita boleh curi masa, misalkan tuan-tuan, tak ada orang nampak lah, tak apalah kita pergi kedai kopi. Kita kemudian bincang sama pemilik kedai kopi, you jaga rahasia aku nak makan sekejap nih di sini. You pandai-pandai cover lah. Dia pun cover kita tuan-tuan. Lalu kemudian kita selepas makan, kita pun keluar daripada kedai kopi tersebut, balik lagi ke office, kita action-action lemah, kita action-action penat, kita action lapar, haus dan lain sebagainya. Kita boleh tipu orang lain. Akan tetapi satu perkara yang kita tidak akan dapatkan ketika perkara yang sangat besar, kegembiraan yang sangat hebat, kita tetap tidak akan dapat rasakan, yaitu ketika kita berbuka puasa. Sebab sekali lagi tuan-tuan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, lis-shaimi, hanya untuk orang yang berpuasa saja dia akan rasakan kegembiraan yang sangat hebat tersebut. Kegembiraan yang tak boleh kita gambarkan dengan kata-kata kita tuan-tuan. Kegembiraan yang tak boleh kita sebutkan dengan kata-kata dan kalimat kita tuan-tuan. Dia adalah satu kegembiraan yang hanya terdapat dalam hati kita. Kegembiraan apa tersebut? Kalau kita nak tanya nih, sebenarnya kegembiraan ini lahir dari apa? Kegembiraan apa? Adakah kita gembira karena makan selepas tak boleh makan? Adakah kita bergembira karena boleh minum selepas tak boleh minum? Tak. Kegembiraan tersebut, rahasia dia bukanlah karena dia boleh makan selepas tak boleh makan. Sebab kalau kegembiraan tersebut lahir karena kita makan,
tentulah kegembiraan tersebut berbeza antara orang yang makan sedap dengan orang yang tak makan sedap, betul tak? Antara orang yang makan mewah dengan orang yang makan biasa-biasa. Akan tetapi tuan-tuan, kegembiraan tersebut, kalau kita coba nak kaji, kegembiraan tersebut dirasakan oleh semua orang. Sama ada dia makan makanan mewah, sama ada dia makan makanan yang murah-murah saja, dia akan rasakan kegembiraan tersebut. Kita nak tanya, kegembiraan apa yang sebenarnya dirasakan oleh orang yang berpuasa ni? Tidak lain dan tidak bukan tuan-tuan, dia adalah kegembiraan kita berpuas hati setelah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Kegembiraan karena kita telah melakukan satu achievement atau fulfillment, sesuatu yang sesuatu yang telah dituntut oleh Allah untuk kita laksanakan, lalu kita laksanakan. Justru tuan-tuan, kalau kita kaji, setiap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan melahirkan kepuasan kalau kita laksanakan. Setiap apa yang Allah suruh, dia akan melahirkan kegembiraan selepas kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Justru kegembiraan dan kesempurnaan tersebut kemudian dimahkotai dengan satu hari raya yang sangat besar yang kita sebut sebagai Idul Fitr. Dia adalah satu perayaan di mana kita bergembira selepas 1 bulan penuh kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Justru kegembiraan di hari raya adalah kegembiraan bagi orang yang betul-betul telah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Para ulama kita mengatakan laisal aid liman labisal jadid walakinnal aid liman ta'atuhu yazid. Kata para ulama, bukanlah hari raya itu untuk orang yang memakai baju-baju baru segak di hari raya, tak. Akan tapi hari raya yang sebenar adalah orang yang apabila taat dia makin bertambah selepas dia menyempurnakan ibadah yang telah disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya Idul Fitri disebut Idul Fitr. Fitr tuan, al-fitr maknanya dia adalah lawan daripada as-saum. Ada kalimat bahasa Arab bernama kalimat Arab yang disebut as-saum atau siyam, maknanya puasa. Maknanya kita tak boleh makan, kita tak boleh minum. Bahasa Arab dia adalah as-saum atau siyam. Lawanan daripada kalimat tersebut adalah al-fitr atau al-iftar. Apa dia lawanannya? Kalau puasa maknanya tak boleh makan dan tak boleh minum, al-fitr maknanya adalah kita disuruh makan, disuruh minum. Dia disuruh kita untuk melakukan perkara-perkara yang selama ini dilarang semasa kita melaksanakan ibadah puasa. Nah, Idul Fitri maknanya adalah satu hari kegembiraan, satu hari raya yang disuruh pada hari tersebut kita untuk melaksanakan makan, disuruh untuk minum, dan diharamkan kita berpuasa. Sebab apa? Kita telah berjaya melaksanakan perintah Allah dengan sempurna pada 1 bulan puasa tersebut. Saatnya kita bergembira, saatnya kita meraihkan kemenangan kita setelah kita mengalahkan hawa nafsu sepanjang 1 bulan, selepas kita menyempurnakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan baik. Justru tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tadi kita sudah cakap, kegembiraan ketika berbuka puasa hanya dirasakan oleh orang yang benar-benar puasa, betul tak tuan-tuan? Adapun orang yang tak puasa, dia tak akan gembira ketika berbuka puasa. Adapun orang yang pura-pura puasa, dia tidak akan bergembira ketika maghrib tiba, betul tak? Sama juga apabila kita meraihkan hari raya Idul Fitr, orang yang betul-betul bergembira pada hari raya tersebut adalah orang-orang yang betul-betul beribadah sepanjang bulan suci Ramadan. Orang-orang yang sepanjang bulan suci Ramadan dia menahan hawa nafsu dia. Dia tidak makan, dia tak minum, melaksanakan puasa dengan sebenar-benarnya. Berikutnya dia juga laksanakan tarawih dengan sempurna. Walaupun penat kita bertarawih 20 rakaat, ada yang 8 rakaat tak apa tuan-tuan, 20 rakaat pun alhamdulillah. Ada orang yang sampai pegal-pegal kaki dia. Ada yang sampai tegang kaki dia. Kenapa Ustaz? Penatnya bertarawih Ustaz, 20 rakaat tambah 3 witir. Lepas tu tengah malam nanti kena bangun tahajud lagi beberapa puluh dan saya yakin tuan-tuan di sini beratus-ratus rakaat kalau kita bangun qiyamul lail kan tuan-tuan. Lalu kemudian kita bangun untuk sahur lagi, masak lagi kalau yang perempuan dan lain sebagainya tuan-tuan kan.
Penatlah Ustaz, memang penat. Tapi kepuasan dan kegembiraan akan awak rasakan selepas nanti habis 1 bulan penuh ni. Pada saat pada saat hari raya kita akan rasa macam, wah, puasnya saya hari raya kali ini. Kenapa? Puasa saya sempurna, tarawih saya sempurna, Quran saya khatam, sedekah saya buat, zakat fitrah saya buat, apa yang tak nak saya, apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala saya sudah buat sepanjang bulan suci Ramadan ni. Justru pada hari raya dia akan merasakan kegembiraan yang sangat hebat. Sebab janji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Nah, sangat-sangat merugi orang yang sepanjang bulan suci Ramadan dia banyak ponteng melaksanakan ibadah. Nanti ketika kita bergembira pada hari raya, dia akan rasakan, aku bergembira untuk apa ni ya? Apa yang aku gembirakan sebenarnya ni? Apa keseronokan dalam hati kita? Mungkin boleh pakai baju raya, tuan-tuan. Kita mungkin boleh pakai baju baru. Kita mungkin sudah ganti curtain kita dengan langsir yang baru. Sofa pun kita ganti yang baru. Kemudian rumah kita ganti cat yang baru. Baju raya kita pun sedondon dengan isteri dan anak-anak kita. Semua blue misalkan. Atau merah semua, boleh. Tapi itukah kegembiraan yang kita rasakan? Tak, kegembiraan bukan dalam baju raya. Kegembiraan bukan dalam langsir dan cat rumah kita. Kegembiraan ada dalam hati kita. Kegembiraan yang sebenar dan kebahagiaan yang sebenar adalah apabila kita merasa puas hati sepanjang bulan suci Ramadan kali ini. Alhamdulillah, apa yang Allah suruh saya buat, apa yang Allah perintahkan saya buat, apa yang Nabi suruh saya telah laksanakan dengan sebaik-baiknya. Justru saya layak berhari raya. Itu sebabnya Nabi katakan, lis-shaimi farhatan. Bagi orang yang berpuasa, dia akan rasakan 2 kegembiraan. Kegembiraan yang pertama kita sudah rasakan hari-hari sepanjang bulan suci Ramadan. Ketika maghrib, syaratnya adalah kita betul-betul berpuasa dengan sempurna. Dan kegembiraan yang berikutnya, apabila kita berbuka puasa pada hari raya Idul Fitr, kita akan rasakan kegembiraan karena kepuasan telah melaksanakan 1 bulan penuh ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah hari raya Idul Fitri kita, tuan-tuan. Justru saya mungkin sudah terlambat berbincang perkara ini, tuan-tuan. Kita setelah memasuki 25 Ramadan, Ustaz cakap awal-awal, bagus dah Ustaz. Saya sudah tak akan tinggalkan tarawih, saya tak akan tinggalkan qiyamul lail, saya tak tinggalkan bacaan Quran dan lain-lain. Sekarang Ustaz cakap 25 Ramadan, apa lagi nak kita buat dah? Dah lambat lah Ustaz, 25 hari terlambat lah Ustaz. 25 hari terlambat. Tak apa tuan-tuan, kita niatkan pada masa akan datang. Bahkan 5 hari ni, kalau boleh kita tingkatkan semula, kita dapatkan semula, kita redeem apa yang telah kita tinggalkan sepanjang 25 hari sebelum ini. Masih ada masa tuan-tuan, 5 hari ini kita untuk tingkatkan ibadah kita. Kita berpenat-penat dalam ibadah agar kita rasakan kegembiraan sebenar pada hari raya. Kita berpenat-penat qiyamul lail agar kita rasakan kegembiraan yang sebenar pada hari raya. Okey tuan-tuan, ini baru setengah ceramah saya, tuan-tuan. Sebab Nabi katakan, bagi orang yang berpuasa ada 2 kegembiraan. Kegembiraan yang pertama ni kita sudah buktikan. Benarlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya bersaksi bahwa engkau adalah Rasul Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Apa yang engkau ucapkan benar kami rasakan. Apa yang engkau sampaikan bahwa kegembiraan akan dirasakan oleh orang berpuasa benar kami buktikan. Nah, sekarang kita akan berbincang pada perkara yang kedua yang Nabi sebutkan. Nabi katakan kegembiraan yang kedua, tuan-tuan, kita akan rasakan nanti apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana apa yang diucapkan oleh baginda Nabi pada bagian yang pertama kita telah buktikan, insya-Allah apa yang diucapkan oleh baginda Nabi pada bagian yang kedua pasti kita rasakan dan kita buktikan. Kegembiraan yang sangat hebat, kata Nabi. Kegembiraan yang tak boleh terbayang dengan kata-kata. Kegembiraan yang tak boleh kita sebutkan dengan apapun yang boleh kita ucapkan, yaitu apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kegembiraan apa rahasia kegembiraan yang kedua ni? Dia adalah kelanjutan daripada kegembiraan kita yang pertama, tuan-tuan. Tadi kita telah katakan
Kenapa kita bergembira pada apabila azan maghrib berkumandang? Karena kita puas hati melaksanakan perintah Allah satu hari penuh. Kenapa kita bergembira pada hari raya Aidilfitr? Sebab kita puas hati telah melaksanakan perintah Allah sebulan penuh. Sekali lagi, kalau kita tak laksanakan perintah Allah, tak akan ada kegembiraan tersebut. Atau kita berpura-pura melaksanakan perintah Allah padahal tak laksanakan, tak akan ada kegembiraan tersebut. Pada kegembiraan yang kedua ini juga, tuan-tuan, kalau kita meninggal dunia, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan rasakan kegembiraan yang sangat hebat. Bahkan dia lebih hebat daripada kegembiraan kita yang pertama. Sebab kegembiraan kita yang pertama, tuan-tuan, setinggi apapun kegembiraan kita di dunia, kegembiraan tersebut akan bercampur dengan kesedihan. Tengoklah pada hari raya, walaupun rumah sudah terhias rapi dan indah, walaupun sofa kita sudah berganti yang lama menjadi yang baru, walaupun baju raya kita sudah sedondon dengan anak isteri dan lain-lain, tapi kalau ada satu anak saja tak hadir di rumah kita pada hari tersebut, kegembiraan bercampur dengan kesedihan. Betul tak? Sedihlah mak ni. Kenapa mak? Kenapa tak bergembira hari raya? Itulah abang long awak tak balik, misalkan. Tapi kan kita 7 anak semua ada di sini, cuma satu aja tak ada, tetaplah kegembiraan bercampur dengan kesedihan. Nah, kegembiraan di dunia kita masih bercampur dengan kesedihan, bercampur dengan kerongsingan, bercampur dengan perkara-perkara yang lain. Tapi kegembiraan yang ada di akhirat tak ada lagi percampuran dengan apa-apa kesedihan, dengan apa-apa kekecewaan. Justru kegembiraan yang kita rasakan pada kali kedua ini, dia adalah kegembiraan yang begitu hebat, tuan-tuan, begitu indah dan begitu besar, dan hanya boleh dilaksanakan oleh orang yang benar-benar melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan satu hari, bukan satu bulan, akan tapi sepanjang hidup dia. Kata para ulama, tuan-tuan, sebenarnya hidup kita ni adalah macam berpuasa. Sepanjang hidup kita adalah macam satu hari penuh. Kita berpuasa sepanjang hidup kita. Macam mana kita berpuasa sepanjang hidup kita? Bukan kita tak makan dan tak minum sepanjang hidup kita. Akan tetapi hakikat puasa adalah kita menahan diri kita dari perkara yang Allah larang. Betul tak, tuan-tuan? Dan menahan diri kita dari perkara yang Allah tak suka. Walaupun kita nampak, baguslah ni, tapi Allah tak suka, taklah, saya tahan. Tapi orang lain buat, tak apa, dia tak puasa. Macam kita berpuasa hari ini kan, tuan-tuan. Kita tak makan dan tak minum satu hari ini, lalu kita tengok jiran kita yang bukan Islam, dia makan dan minum. Apa ucapan kita? Tak apalah, dia bukan orang Islam. Tapi dia boleh, memang dia boleh, sebab dia bukan orang Islam. Saya orang Islam. Justru saya tak makan dan tak minum sepanjang bulan puasa ni, sepanjang bulan puasa ni. Begitu juga sepanjang hidup kita, tuan-tuan. Orang mukmin berbeza dengan orang bukan Islam. Apabila orang bukan Islam boleh melaksanakan apa saja yang nak mereka laksanakan, walaupun melanggar etika, walaupun melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala, walaupun menyakiti perasaan orang lain, walaupun menzalimi orang lain, tapi kita katakan tak apalah, dia bukan orang Islam. Saya orang Islam berbeza. Saya berpuasa sepanjang hidup saya. Apa yang tak boleh Allah katakan tak boleh, saya akan katakan tak boleh, saya akan tinggalkan. Bukan satu hari, bukan satu bulan, tapi sepanjang hidup saya. Sepanjang hidup kita terus berpuasa, tuan-tuan. Kalau kita betul-betul melaksanakan perintah tersebut, melaksanakan apa yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang hidup kita, maka kepuasan akan kita rasakan apabila kita meninggal dunia. Apa yang dikatakan oleh baginda Nabi tadi, lis-shaimi farhatan. Bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Kegembiraan yang pertama ketika dia berbuka puasa, dan kegembiraan yang kedua adalah apabila dia berjumpa dengan Tuhannya. Apa yang dimaksud dengan berjumpa dengan Tuhannya? Ada dua kemungkinan makna, tuan-tuan. Berjumpa dengan Tuhan adalah ketika kita meninggal dunia. Ini adalah makna berjumpa dengan Tuhannya. Kalau ada seorang meninggal dunia, kita katakan dia telah berjumpa dengan Tuhannya sekarang ni. Maknanya, apabila kita meninggal dunia, kemungkinan besar dan pasti, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Kalau kita meninggal dunia dan kita telah berpuasa sepanjang hidup kita daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita meninggal dunia dengan penuh kegembiraan. Dalam sebuah surah, dalam firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Waqi'ah, baginda Allah Subhanahu wa taala berfirman apabila bercerita tentang orang yang tengah sakaratul maut. Orang yang tengah sakaratul maut. Tuan-tuan pernah nampak tak orang tengah sakaratul maut? Saya pernah berjumpa dan melihat sendiri depan mata saya orang yang tengah sakaratul maut. Mengerikan tuan-tuan. Sangat-sangat mengerikan. Ini berlaku kepada makcik saya sendiri. Waktu itu beliau tengah sakit, tenat, tak ada orang lain yang boleh jaga dia. Saya kemudian dipanggil. Saya datang, nampak, pertama saya urut-urut kaki dia tuan-tuan kan. Biasalah waktu itu saya masih usia belasan tahun, 15 atau 20 tahun. Saya pegang kaki dia. Waktu itu dia tengah tak sedarkan diri. Saya urut, tutup dengan selimut dan lain sebagainya. Tiba-tiba dia sedarkan diri tuan-tuan. Bangun. Lalu kemudian saya pegang kaki dia. Sejuk sangat. Bukan sejuk karena aircon macam ni. Beza antara sejuk orang nak meninggal dunia dengan sejuk aircon tuan-tuan. Saya pegang kaki dia. Ya Allah, sejuknya. Sejuk yang berbeza dengan sejuk yang lain. Sebab saya sudah rasakan pelbagai sejuk, snow dan lain sebagainya pun saya rasakan. Tapi sejuk orang meninggal dunia ni betul-betul aneh tuan-tuan dan ajaib. Saya pegang kaki dia sangat sejuk dan merinding bulu tengkuk kita ni. Bangkun berinding saya pegang. Ini sejuk yang bukan biasa ni. Pertama sejuk daripada ujung kaki. Lalu kemudian naik ke atas betis dia. Mula sejuk. Kemudian naik ke atas bagian perut dia. Mula sejuk lagi. Yang lain masih okey. Kepala, mata masih terbuka. Sampai ke tenggorokan ni tuan-tuan, dia sudah mulai terbeliak mata dia. Kemudian mulut pun terbuka. Depan mata saya seorang diri tengok. Ya Allah, apa yang berlaku? Terbuka mulut dia tuan-tuan. Lalu mata pun melihat ke atas. Mata melihat ke atas, bukan nampak kita lagi. Tapi dah tengok perkara di atas. Lalu dia macam tarik nafas. Dan itulah yang terakhir. Meninggal dunia pada saat tersebut. Nah, perkara tersebut akan berlaku pada semua orang, termasuk kita tuan-tuan. Apa yang kita lihat daripada luar tidak seperti apa yang berlaku pada diri dia di dalam. Yang kita boleh nampak di luar adalah sejuk tadi tubuh badan dia, kemudian nafas yang sudah mulai tarik hembusan nafas yang terakhir, mata pun melihat ke atas, bagian ke atas, dan kita nampak macam dia seolah-olah melihat sesuatu. Tak, sebenarnya bukan melihat sesuatu yang material ini lagi. Dia bukan nampak kepada atap lagi, dia bukan tengok kita lagi, tapi melihat sesuatu yang sangat hebat berlaku pada diri dia pada hari itu. Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid, kata Allah Subhanahu wa taala. Pada hari tersebut kami singkap hijab yang menutupi mata kita, yang selama ini mata terhijab dengan hawa nafsu, mata yang terhijab dengan dunia. Kita hanya melihat benda-benda yang materialistik macam ni tuan-tuan. Pada hari tersebut sudah disingkap perkara tersebut. Yang kita lihat adalah perkara yang dikabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, malaikat telah ada di hadapan kita. Nah, dalam surah Al-Waqi'ah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im." Andai orang yang tengah sakaratul maut ini, orang yang sakaratul maut terbagi menjadi 3 bagian, kata surah Al-Waqi'ah. Kalau dia termasuk dalam kalangan muqarrabin, muqarrabin adalah orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sepanjang hidup dia telah melaksanakan apa yang diperintahkan Allah, semua dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalau dia termasuk dalam kalangan muqarrabin, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, dia akan rasakan kebebasan. Rauh maknanya adalah bebas tuan-tuan. Yang selama ini roh terpenjara di dalam tubuh, dia rasa macam bebas, macam seekor burung yang dilepaskan daripada sangkarnya. Dia tak ada lagi ikatan yang menghalangi kenikmatan yang dia nak rasakan, tak ada lagi halangan.
you bebas sekarang. Sebab roh kita terpenjara dalam tubuh kita, tuan-tuan. Yang membuat kita pening kepala, tubuh kita. Yang membuat kita sedih, tubuh kita. Tak ada roh sedih karena tak makan. Betul tak, tuan-tuan? Kenapa kita bimbang dibuang kerja? Sebab kita bimbang tak makan. Makan untuk siapa? Tubuh. Roh tak pening pun. Aku tak kena mengena, kata roh. Dibuang kerja, tak buat kerja pun tak apa. Sebab aku tak makan makanan yang kau makan, kata tubuh kepada tubuh. Justru apabila tubuh telah berpisah dengan roh, roh terlepas daripada tubuh tersebut, dia menjadi rasa sangat bebas. Kata Allah Subhanahu wa taala, farauh, dia akan rasakan kebebasan yang sangat besar. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nanti kita sebutkan hadis tersebut, kata Nabi, kata Al-Qur'an tersebut, farauhun, dia akan rasakan kebebasan. Wa raihan, raihan apa maknanya, tuan-tuan? Raihan maknanya adalah bunga-bunga. Kan kalau kita bagi anak kita nama Ar-Raihan, maknanya bunga-bunga yang sangat indah, yang sangat wangi. Justru orang yang meninggal dunia, ketika dia sakaratul maut, dicabut nyawa dia oleh malaikat maut, kalau dia termasuk dalam kalangan muqarrabin, yang dia rasakan adalah kebebasan, free, sebebas-bebasnya. Yang kedua, bunga-bunga bertaburan, macam selebriti kita, tuan-tuan, disambut dengan kalangan bunga oleh malaikat. Wa jannatu na'im, selepas tu masuk ke surga na'im Allah Subhanahu wa taala. Ini untuk muqarrabin. Adapun wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalau dia bukan muqarrabin tapi masuk dalam kalangan ashabul yamin, ashabul yamin pun best juga, tuan-tuan. Dia adalah penduduk surga kelas yang kedua, tadi muqarrabin kelas yang pertama. Pun kata Allah Subhanahu wa taala penuh kedamaian. Salam diucapkan kepada engkau wahai Muhammad daripada kalangan ashabul yamin. Maknanya mereka adalah orang-orang yang pun beruntung ketika meninggal dunia. Tapi kalau dia termasuk min ashabis shimal, daripada kalangan ahli neraka, ini yang kemudian teruk, tuan-tuan. Ini yang kemudian teruk. Dia akan merasakan kematian yang sangat sakit. Dia akan merasakan seksaan yang sangat besar ketika dia meninggal dunia. Paling kurang yang dia rasakan pada hari itu adalah penyesalan. Menyesallah sepanjang hidup, tak digunakan dengan sebaik-baiknya. Belum lagi seksaan-seksaan yang lain yang membuat hidupnya menjadi sangat sengsara. Dan bukan 1 hari, 2 hari, bukan 80 tahun, 100 tahun, dia akan rasakan seksaan tersebut selama-lamanya. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Imam Bukhari, pada satu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah duduk di hadapan para sahabat Nabi, lalu kemudian sebuah jenazah sebuah ke seorang, tuan-tuan? Seorang, tapi dia bukan orang Madinah. Kita sebutlah satu jenazah. Bahasa Melayu saya pun tak cantik. Apabila baginda Nabi tengah duduk, padahal di sini saya yakin banyak editor lah, minta maaf lah tuan-tuan editor kan ya. Jenazah tu saya tak tahu seorang ke sebuah lah. Saya sebutnya satu jenazah. Nah, apabila baginda Nabi SAW tengah duduk, tiba-tiba satu jenazah diangkat nak dihantarkan ke kubur. Baginda Nabi SAW bersabda, mustarihun au mustarahun minhu. Tengok jenazah tersebut. Jenazah ni sama ada dia telah berehat ataupun dia telah membuat orang lain berehat. Para sahabat bertanya, apa yang dimaksud dengan mustarih wa mustarahan minhu wa Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan dia telah berehat atau orang lain yang berehat daripada dia? Kata Nabi, fa'amal mu'min, kalau jenazah tersebut jenazah orang mukmin, dia meninggal dunia rehat. Rehat daripada kepenatan dunia semua. Orang mukmin meninggal dunia, tuan-tuan, macam orang pergi bercuti, macam kita besok balik kampung, tapi tanpa jam. InsyaAllah tak ada jam lah. Kalau jam juga pening kepala juga kita kan. Orang mukmin yang meninggal dunia, kata Nabi SAW, mustarih, dia macam orang bercuti. Selepas kita bekerja di office selama 1 tahun, sejak bulan Januari sampai bulan November, Ustaz, saya sudah plan my own vacation, Ustaz. Bila nanti bulan Disember, memang saya sudah beli tiket, Ustaz, nak pergi ke Krabi.
Saya sudah beli tiket lah awal-awal sejak bulan Januari lagi. Waktu itu AirAsia ada offer, kita beli untuk diri kita, untuk keluarga kita. Karena kita sudah beli tiket untuk pergi ke Krabi, teman-teman, untuk bercuti di akhir tahun, kita sudah set mindset kita. Bercuti adalah bulan Desember. Justru saya nak all out bekerja sejak Januari hingga November. Betul tak, teman-teman? All out bekerja, habis bekerja. Penat-penat tak apa, ambil overtime tak apa, ambil shift tambahan pun tak apa. Saya nak kejar deadline dengan sebenar-benarnya, saya kejar. Berpenat-penat tak apa, sebab saya yakin nanti pada bulan 12 saya akan bercuti. Cuti, tuan-tuan tahu tak, rahsia cuti sedap adalah kalau kita telah penat bekerja. Macam kita bekerja sehujung minggu ni, sepanjang minggu ni weekdays kita bekerja dari Isnin hingga Jumaat, kita akan rasakan relief, kita akan rasakan kegembiraan, atau kita akan rasakan macam bercuti, betul-betul bercuti pada hari Sabtu dan Ahad adalah kalau kita all out bekerja daripada Isnin hingga Jumaat. Tapi kalau tuan-tuan bekerja sejak dari Isnin sampai Jumaat, tak ada kerja, duduk-duduk je, tak buat kerja apa-apa, Sabtu dan Ahad memang macam hari-hari biasa. Macam tak ada perbezaan antara hari kerja dengan hari cuti. Tak ada relief kita rasakan, tak ada kegembiraan kita rasakan. Nampak memang hari-hari saya buat macam ni. Hari-hari saya jumpa dengan anak, hari-hari saya jumpa dengan isteri, hari-hari saya duduk tak buat apa-apa. Orang yang tak buat apa-apa, menganggur, tuan-tuan, hari-hari dia adalah hari-hari cuti. Kita ingat sedapnya dia hari-hari cuti. Tak, sebaliknya. Yang sedap adalah apabila kita bekerja penuh sepanjang minggu, lalu kemudian kita bercuti pada hujung minggu. Kita akan rasakan kenikmatan, kesedapan pada saat tersebut. Kata Imam Asy-Syafi'i, "Wansab fa inna ladzizal 'aisy fin nasabi." Kalau nak hidup sedap dan hidup nikmat, kata Imam Syafi'i, hiduplah dengan penuh pekerjaan dan hiduplah dengan bekerja keras dan berat kita lakukan. Kenapa? Pada saat itu kita baru rasakan kenikmatan hidup, kata Imam Syafi'i. Nah, kembali kepada perbincangan kita, tuan-tuan. Kata Nabi SAW, jenazah tersebut kalau dia mukmin, dia meninggal dunia, dia akan rasakan relief, macam bebas. Dia akan rasakan macam bercuti. Kenapa? Saya sudah penat-penat sepanjang hidup saya melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah suruh saya buat, 20 rakaat saya buat. Puasa 1 bulan saya buat. Umrah dan haji, umrah haji saya buat. Solat tak pernah tinggal. Apa yang telah dilakukan, semua perkara yang diharamkan saya tinggal, walaupun rasa macam rugi, walaupun rasa macam orang lain sedap dan lain sebagainya. Tak, saya tinggalkan semua karena Allah Subhanahu wa taala. Ketika meninggal dunia, relief. Justru kata Nabi, mustarih. Adapun orang kafir, kata Nabi, adapun jenazah itu kalau dia kafir, fa'amal kafir, kalau dia kafir, maka dia meninggal dunia, orang lain yang relief. Sebab di office dia selalu ganggu kita, dia meninggal dunia, alhamdulillah, tak ada lagi orang ganggu kita. Apabila dia bekerja di kalangan masyarakat, kita nampak dia selalu ganggu semua orang, membuat susah urusan. Ketika dia meninggal dunia, kita happy. Bahkan kata Nabi SAW, fayastarihu minhul ibad. Bukan hanya manusia yang merasa relief kalau dia meninggal dunia, bahkan juga tumbuh-tumbuhan, bahkan juga hayawan happy kalau dia meninggal dunia. Jangan ingat kita berdosa, efek dia untuk kita seorang, tuan-tuan. Kita selalu cakapkan, dosa-dosa aku yang buat, nanti aku terima sendirilah semua akibatnya. Kubur kita beza sama-sama, lain tuan-tuan. Tak macam tu. Kalau kita berdosa, efek dia adalah ke semua orang, bahkan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Justru apabila kita meninggal dunia, makhluk Allah happy, tuan-tuan. Dia tepuk tangan, alhamdulillah dia sudah meninggal dunia. Nah, kita tak ingin macam ni nih. Kita ingin yang pertama, ketika meninggal dunia, kita relief macam orang bercuti. Dan ini yang kemudian disebutkan oleh baginda Nabi SAW tadi. Bagi orang yang berpuasa, dia akan rasakan apa? Kegembiraan yang kedua, yaitu apabila dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama adalah ketika dia meninggal dunia, sakaratul maut, rasa macam kita melepaskan bebanan kita. Justru ada seorang sahabat Nabi bernama Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia mengatakan,
orang mukmin meninggal dunia ibarat orang melepaskan bebanan. Dia tinggalkan semua perkara yang selama ini membebankan diri dia, membebankan hati dia. Malaikat maut datang, jom kita pindah. Dia katakan ahlan wa sahlan. Memang dah tunggu lama saya tunggulah. Bila awak dah datang, baru sekarang dah datang. Ada seorang khalifah bernama Hisham bin Abdul Malik pernah bertanya kepada seorang ulama besar bernama Abu Hazim Salamah ibnu Dinar, seorang ulama tabi'in, tuan-tuan. Dia katakan, wahai Abu Hazim, kenapalah kita ni takut mati? Tuan-tuan, takut mati ke berani mati, tuan-tuan? Apa tanda kita takut mati? Tanda takut mati adalah kalau kita bayangkan sekarang, Tuan Haji, turun seorang malaikat maut datang kepada kita, kemudian bertanya, Tuan Haji, nak meninggal dunia sekarang ke esok hari? Kita pilih mana satu? Esok, maknanya kita tak suka mati. Betul tak? Kita takut mati. Nak pilih hari ini ke atau minggu depan? Minggu depan aja malaikat tak payah tanya dah. Maknanya kita tak suka mati. Kita benci kematian. Ini yang kemudian ditanya oleh Khalifah Hisham bin Abdul Malik, wahai Abu Hazim, kenapa kita takut mati? Kenapa kita tak suka kematian? Beliau menjawab dengan sangat hebat, tuan-tuan. Beliau mengatakan, itu karena kita telah membuat rumah kita di akhirat, kita telah membuat rumah kita di dunia begitu mewah. Kita punya dua rumah masing-masing, tuan-tuan. Rumah di dunia dan rumah di akhirat. Kenapa kita takut mati? Sebab kita telah buat rumah kita di dunia dihias begitu cantik, dengan pelbagai fasiliti yang sangat hebat dan mewah. Pada masa yang sama kita biarkan rumah kita di akhirat tanpa diperhatikan, bahkan menjadi rusak dan teruk. Justru kita tak suka berpindah daripada rumah yang mewah kepada rumah yang teruk. Betul tak, tuan-tuan? Kalau kita bayangkan sekarang rumah kita di dunia ni, saya alhamdulillah Ustaz punya rumah kondo di KL. Wih, kita punya rumah kondo, apa semua fasiliti kita sudah penuhi dengan sebaik-baiknya. TV ada, aircon ada, apalagi lift kalau boleh ada. Apalagi semua kemudahan kita telah siapkan di sini. Soalan, rumah kita di akhirat kita dah siapkan ke belum? Kalau belum, maknanya rumah kita masih banyak ilalang lagi, tuan-tuan. Rumput-rumput tinggi lagi, tuan-tuan. Masih belum ditebas lagi semua perkara tersebut. Justru kalau malaikat maut datang dan berkata, jom pindah dari rumah yang lama ke rumah yang baru, kita akan katakan, tengok rumah saya mana satu? Di akhirat, Masya Allah, rumah kita penuh dengan api yang sangat besar, penuh dengan siksaan yang sangat berat. Pada masa yang sama rumah kita di dunia penuh dengan aircon yang sangat sejuk. Kira-kira kita nak pindah ke tak nak pindah? Ini sebabnya orang kafir ketika meninggal dunia dia susah, tuan-tuan. Sebab malaikat maut datang berkata kepada dia, jom keluar daripada rumah dunia ke rumah akhirat. Tengok rumah akhirat teruk dan hancur macam tu. Dia katakan tak nak. Malaikat maut katakan sekarang juga kena keluar. Tanahlah saya nak keluar. Akhirnya tarik-menarik berlaku di situ. Dan ini membuat sakaratul maut dia sangat-sangat berat. Satu saat dalam sakaratul maut macam tebasan ribuan pedang, tuan-tuan, kata para ulama. Kalau kita tarik-menarik di situ, kita akan nampak orang meninggal dunia sangat berat berlaku. Kenapa? Sebab dia tak siapkan rumah dia di akhirat. Dia tak siapkan rumah tersebut begitu indah untuk ditempati. Tapi pada masa yang sama, seorang mukmin dia telah siapkan rumahnya sangat hebat di akhirat. Bahkan rumah dia di dunia biasa-biasa saja, sederhana saja. Alhamdulillah rumah adalah cuma teres lah 2 tingkat aja. Ada aircon, ada alhamdulillah. Tapi rumah saya di akhirat, Ustaz, jauh lebih besar daripada rumah saya di dunia. Rumah di surga begitu indah, saya sudah siapkan. Saya sudah buat wakaf, saya sudah buat sedekah, saya sudah buat pelbagai perkara-perkara yang telah menjamin rumah saya nanti di akhirat sangat hebat dan sangat indah. Justru apabila malaikat maut datang, jom pindah ke rumah baru, jomlah pindah. Dah lama lah saya nak pindah memang. Gitu kan, tuan-tuan. Akhirnya dia pun dicabut nyawanya dengan sangat mudah. Sebab malaikat maut mencabut, dia pun melepaskan diri, tak ada tahan menahan. Nah ini, tuan-tuan, kegembiraan yang kedua. Kalau kita telah membuktikan kegembiraan yang pertama, dan kita sudah rasakan apa yang diucapkan oleh baginda Nabi adalah satu kebenaran, perkara yang benar terbukti dan saya rasakan, yakinlah, tuan-tuan, janji yang kedua confirm kita akan rasakan.
Janji yang kedua, yaitu apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila kita melepaskan roh kita daripada badan kita ni, apabila kita telah didatangi oleh sakaratul maut, yakinlah bahwa kegembiraan yang kedua yang jauh lebih besar telah menunggu kita. Syaratnya tuan-tuan, berpuasa bukan untuk 1 bulan, akan tapi berpuasa untuk sepanjang hidup kita. Berpuasa bukan saya suruh tuan-tuan untuk tak makan dan tak minum sepanjang hidup, bukan itu yang dimaksudkan. Pada bulan suci Ramadan kita berpuasa daripada makan dan minum dan berhubungan seksual suami dan istri, tapi sepanjang hidup kita kena berpuasa daripada yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang berat Ustaz. Keadaan sekarang ni susah lah Ustaz, kita ekonomi tak berapa bagus, cari yang halal pun susah, cari yang haram pun susah, apalagi yang halal Ustaz. Tapi kita kena tahan diri kita. Kita kena yakin bahawa semangat berpuasa ni adalah bukan untuk 1 bulan saja, tapi dia untuk bekalan kita untuk berpuasa sepanjang hidup kita, agar kita berpuasa daripada yang diharamkan sepanjang hidup, sehingga ketika meninggal dunia seolah-olah kita macam tengah berbuka puasa. Kita rasakan kegembiraan yang sangat besar, kita rasakan sambutan yang sangat meriah daripada malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kemudian kita akan nampak tempat dan rumah kita di Jannatul Na'im, di surga Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat kekal abadi. Demikian tuan-tuan perbincangan kita pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini memberikan semangat, semakin besar semangat kita untuk melanjutkan apa yang telah kita mulai sepanjang bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan apa yang saya sebutkan ini membuat semangat puasa kita berlanjut hingga pada bulan-bulan berikutnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita husnul khatimah, menjadikan akhir kalimat yang kita ucapkan di atas muka bumi ini adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ala hadhihi wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa tamim taqsirana ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud, aghdina bi halalika an haramika bi ta'atika an ma'siyatika bi fadlika amman siwak. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.